Saya menyokong penuh inisiatif yang diambil oleh bahagian pengurusan semua manusia dalam menyediakan plan operasi latihan 2021-2025 training roadmap sebagai sumber rujukan untuk semua pejabat awam negeri Kedah. Saya berharap agar training roadmap ini diterima pakai oleh semua jabatan dan agensi negeri, semua pihak berkuasa tempatan negeri dan semua badan berkanun negeri. Sekian, terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya berharap agar semua penjawat awam di Kedah menghadiri kursus mengikut training roadmap yang disediakan dalam Plan Operasi Latihan 2021-2025. Saya yakin serta percaya dengan sokongan dan komitmen daripada semua ketua jabatan, agensi negeri, pihak berkuasa tempatan dan badan berkanun negeri mampu untuk melahirkan barisan penjawat awam negeri Kedah yang lebih kompeten dan berdaya saing. Sekalung penghargaan terima kasih diucapkan kepada bahagian pengurusan semua manusia, barisan penggubal training roadmap dan semua pihak yang terlibat sama ada secara langsung atau tidak langsung dalam usaha untuk merealisasikan Plan Operasi Latihan 2021-2025 Training Roadmap Perkhidmatan Awam di Kedah Rahman. Sekian, terima kasih dan kerja rajin-rajin.